Warga asing ni kalau setiap ketua kampung ambil tahu dan cakna dalam kampung dia ada Bangla nak buka kedai, Thailand nak buka kedai, Pakistan dia ambil cakna clear lah, sebab semua kawasan dalam negara kita ada ketua kampung. iPhone দেখেন হিউজ পরিমাণ আইফোন আছে আইফোন এক্সএস থেকে শুরু করে আইফোন 16 প্রো ম্যাক্স পর্যন্ত আমাদের কাছে benar-benar percaya jual iPhone দেখেন হিউজ পরিমাণ স্টক আছে যেখানে সেকেন্ড আইফোন এক্সএস থেকে দূরে একবার 16 প্রো পর্যন্ত আছে আর এখানে inilah yang ditakuti oleh rakyat Malaysia apabila kebanjiran warga asing. Yang udah klik like, gua respect banget. Apalagi yang udah subscribe. Yang belum, mandi lumpur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Teman-teman semuanya ya, kita masih dapat berjumpa lagi dalam keadaan sehat walafiat teman-teman ya. Dan mudah-mudahan kita semuanya diberikan rizki yang melimpah ya, dimudahkan dalam mencari rizki. Oke teman-teman ya, kali ini kita akan melihat sebuah video yang cukup menarik sekali teman-teman ya. Bahkan mungkin ya dari warga Malaysia inilah yang ditakutkan ketika kebanjiran orang asing. Setelah kita melihat dari cuplikan tadi, ada orang asing yang mungkin sekarang itu tinggal di Malaysia atau bagaimana ini ya, kita tidak tahu. Dan bahkan mereka itu mampu membuat toko yang cukup lumayan besar teman-teman ya. Oke ya teman-teman, kita mau melihat videonya terlebih dahulu. Nanti kita berikan komentar di akhir video. Dan berniaga secara ram oleh warga asing semakin berani sehingga mereka tanpa segan silu membuat siaran langsung di TikTok bagi menarik pelanggan. Aksi pantas Paskom yang hadir ke lokasi hanya dalam tempoh singkat menambah rasa puas hati netizen yang sekian lama geram dengan aktiviti ini. Operasi ini mendapat pujian ramai yang berharap tindakan tegas. Korang nak sudah promote produk dan servis korang? Roger je. Ini akan memberi amaran keras kepada warga asing lain yang berniat mencabar undang-undang negara. আসসালামু আমি হাফিজুর আশরাফ গেজেট কেএল থেকে। তো আমাদের আজকে কিন্তু দোকানটা উদ্বোধন হয়ে যাবে। তো অনেক অপেক্ষার পর আজকে orang Bangla ini আজকে সবাই আমন্ত্রিত। সো আমি প্রথমে লোকেশনটা বলে দিচ্ছি, এটা কিন্তু টাইম স্কয়ারের অপোজিটে, ঠিক আছে? পাবলিক ব্যাংকের সামনে। সো আমাদের লোকেশনটা হলো মালয়েশিয়া dan udah berani jualan di TikTok. ফুডু, তাম্বিদোলা ফুডু। তো লোকেশন সমস্যা নাই, আপনারা গ্র্যাবে ঢুকে শুধু সার্চ দিবেন যে আশরাফ গেজেট কেএল, আমাদের দোকানের সামনে আপনাদেরকে নাম নিয়ে Orang tempatan malah nggak ada yang jualan কি কালেকশন আছে আমরা আপনাদের দেখাই। তো প্রথমে আছে আইফোন, দেখেন হিউজ পরিমাণ আইফোন আছে আইফোন এক্সএস থেকে শুরু করে আইফোন 16 প্রো ম্যাক্স পর্যন্ত আমাদের কাছে benar-benar percaya jual iPhone. দেখেন হিউজ পরিমাণ স্টক আছে যেখানে সেকেন্ড আইফোন এক্সএস থেকে দূরে একবার 16 প্রো পর্যন্ত আছে আর এখানে অ্যান্ড্রয়েডের কথা যদি বলেন Redmi, Oppo, Vivo. Gimana nggak bikin iri orang-orang tempatan Malaysia? আর এখানে দেখেন একবার সব নতুন সব কিছু আছে এখানে। আর বিশেষ কথা হচ্ছে ক্রোমবুক ল্যাপটপ, এই দেখেন ক্রোমবুক ল্যাপটপ। আর যদি ওইদিকে দেখা স্টকগুলো দেখা ওইদিকে আচ্ছা সব ধরনের স্টক থাকবে, এগুলো মাত্র 150 রিঙ্গিত করে অফার প্রাইজে পেয়ে যাবেন সবাই। অফার প্রাইজে যারা নাকি নেবেন আজকে চলে আসেন। আর যাদের ক্যাশ অন ডেলিভারি লাগে, ক্যাশ অন ডেলিভারি লাগে কেএল এর ভিতরে, কেএল যে কোনো জায়গায় ক্যাশ অন ডেলিভারি দেওয়া যাবে, अवेलेबल, সমস্যা নাই। আর হাফিজের নাম্বার আগেরটা দেওয়া আছে, আগের থেকে তো নাম্বারটা আছে। Biasanya kayak gini tanpa izin juga loh. পাশে যারা আছেন এখানে যাদের ক্যাশ অন ডেলিভারি লাগে अवेलेबल দেওয়া যাবে। আর আপনাদের সকালে সরাসরি দোকানে আসতে চান চলে আসবেন। জালান চাক্কার তাম্বিদোলা, এটা পুরুতে পড়ছে ঠিক বাজার টাইম স্কয়ারের পিছনে পাটুক ব্যাংক আছে, এটা সামনে। অথবা যারা গ্র্যাবে সার্চ দিবেন আশেপাশে কেয়ার লিখে সার্চ দিবেন, অথবা যারা নাকি গুগল সার্চ দিচ্ছে আশেপাশে কেয়ার লিখে সরাসরি দোকানে চলে আমাদের দোকানের সামনে নামাই দিবে, আপনাদেরকে নামাই দিবে। সাইনবোর্ডে লাগা দেখবে আশেপাশে কেয়ার লেখা আছে। ছবিটা দেখে আমাদের সবাই শেয়ার করে দিবেন। আর আজকে থেকে হাফিজুর ভিডিও এই আইডিতে পাবেন, ও কেএলএ আছে, Makanya digerebek ini toko ini. ও সবসময় কেএলএ থাকবে। তো সবাই ভালো থাকবে। আর জিবিতে যারা নাকি আসতে চান চলে আসবে, শালম যারা নাকি যেতে চান শালম। সবাই ভালো থাকবেন। আসসালামু আলাইকুম। Inilah yang ditakuti oleh rakyat Malaysia apabila kebanjiran warga asing semakin membesar, semakin meluas di dalam negara kita. Saudara dan saudari yang dihormati sekalian, sebelum ini kita tidak warga asing ni kalau setiap ketua kampung ambil tahu dan cakna dalam kampung dia ada Bangla nak buka kedai, Thailand nak buka kedai, Pakistan dia ambil cakna
Clear tau. Sebab semua kawasan dalam negara kita ada ketua kampung. Asli ya. Ketua kampung ni mata dan telinga kerajaan. Bila ada yang nak kahwin dengan janda kampung tu, dia bagi tahu, awak tak boleh kahwin dengan ni, awak nak buka kedai. Awak kahwin tujuan apa? Nak buka kedai. Oh tak boleh. Awak nak kahwin, bawa bini awak balik Pakistan. Nampak? Selamat tak? Ni masalah ada ketua kampung. Dia pula tukang urus, bagi sewa kedai, bagi sewa rumah, bagi sewa tanah. Tak ada tanggungjawab, integriti hancur. Orang tempatan malah bisanya nyewani tempat. Bersekongkol dengan buat warga asing. Ketua kampung dia takkan tak tahu dalam kampung dia. Nampak Bangla masuk terus halau. Kami JKK Kampung Pening Lalat, kami tidak benarkan warga asing tinggal dalam kampung kami secara haram, buka perniagaan secara haram. Tapi kalau awak nak melancong, ada permit, nak datang 3-4 hari, boleh duduk sini. Nak ada keluarga angkat, boleh. Tapi kalau awak nak berniaga, sorry to say, beramboi kamu pada sini. Itu cara dia. Itu cara dia, saudara. Nak jaga kedaulatan negara. Jangan dia pula bersekongkol. Duduk kampung bagi tahu, Tok, ada Bangla tu 3 orang. Dia masuk kampung kita, Tok. Dia nak sewa kedai, Tok. Lepas tu dia nak cari rumah sewa. Ketua kampung pula, ya ke? Bagi tahu dia, Tok ada rumah sewa. Dia nak sewa berapa? Bangla tu dah dapat rumah, Tok. Dia nak sewa 2,000, ada orang bagi kat ujung kampung. Cakap kat Bangla tu tak payah sewa 2,000. Tok ada rumah, sewa rumah Tok 1,500. Dia pula tolong nak cari makan dengan warga asing. Ada ketua kampung. Kalau saya jadi pemimpin negara, saya bagi tahu, sayangilah kampung anda. No parti, no warga asing, no Bangla, no Rohingya, no apa semua no. Takut nyebutin Indonesia. Buat kempen, sayangi. Ini I love my kampung. Tapi warga asing masuk kampung, buka kedai, buat bodoh. Bekak badak. Saya buat kempen. Kalau kerajaan tak nak buat, saya bantu. Saya buat kempen, sayangi kampung anda. Mana bentera, bagi tahu dekat ketua kampung. Setiap bulan buat mesyuarat dengan YB. YB bagi tahu, saya nak dapatkan maklumat bulan ini di kampung, di tempat kita, saya dapat daripada kampung ini ada 10 orang warga asing kompon. Dalam sidang DUN, wakil rakyat akan bersuara. Saya wakil rakyat DUN Terjah, Parlimen Terjah P007. Saya nak buat laporan. Di kawasan saya sekarang ni ada 2,000 orang warga asing tinggal sini. Ada 20 kedai premi warga asing. Kalau ikut pecahan, ada 2,000 orang ini, 1,000 Rohingya, 300 Bangla, 200 Pakistan, dan 100 lagi warga Thailand, dan 100 lagi warga Indonesia. Buat senarai. Disebutin. Cakap kat sidang DUN. Wakil rakyat cakap. Dan saya menggesa pihak berkuasa ambil tindakan. Dan sekarang ni kedai-kedai di kampung saya, di kawasan saya ini, ada 20 kedai. 10 kedai Rohingya, 3 kedai Bangla, 4 kedai Pakistan, 2 lagi kedai Thailand, dan juga kedai Indonesia. Saya menggesa kerajaan mengambil tindakan. Jadi bila buat sidang berikutnya, wakil rakyat ni bagi tahu, alhamdulillah, terima kasih kepada pihak berkuasa, kepada kerajaan. Selepas saya membuat aduan hari itu di kampung saya, di tempat saya, akhirnya sekarang ni, dulu ada 2,000 warga asing duduk tinggal dekat tempat saya. Selepas kerajaan buat operasi, pihak berkuasa buat operasi, hari ini tinggal 500 saja. Dulu ada 20 kedai premi warga asing, hari ini tinggal 5 saja kedai. Berjaya tak, saudara? Berjaya sebab ketua kampung main peranan, JKK, penghulu, pegawai daerah, PBT, semua main peranan. Wakil rakyat bawa ke dalam sidang Dewan Undangan Negeri. Barulah clear negara kita daripada ancaman warga asing. Tu cara dia.
Hari ini makin banyak pihak berkuasa buat operasi, bukan makin sikit, makin banyak pula premi warga asing menjalankan operasi. Tangkap, lepas. Tutup, buka. Ini yang kita marah, ini yang rakyat kecewa. Jangankan nak selesaikan seluruh negara. Pasal borong selayang 67 tahun merdeka, hari ini pihak berkuasa tak boleh selesaikan lagi. Assalamualaikum, কেমন আছেন সবাই? আশা করি সবাই ভালো আছেন। তো Yang punya konter perasaan Bangla semua ya. অনেক ড্রাইভাররা তারাই ছিল, অনেকে গেছে গাছ কন্ট্রোল নিয়ে। তো যাদের Gimana nggak marah orang tempatan? 3-4 ঘন্টা ধরে ওয়েট করছে। আইসে কিন্তু ভালোবাসা টানে, না খাইয়া এখন একটাও খায় নাই, 8টা মাসে বের হয়েছে। আর আমরা তো সবাই চলে আসবেন, আমাদের দোকানের লোকেশন প্লাজা মেট্রো কাজান আপনাদের। Nah oke teman-teman ya, itulah video yang sama-sama telah kita saksikan bersama ya, dimana ada orang asing ya, yang mungkin sudah menjadi dari warga Malaysia yang kini itu mampu, apa bahasanya ya, membuat toko yang lumayan cukup besar ya, jual iPhone teman-teman ya. Nah oke teman-teman ya, bagaimana menurut pandangan teman-teman semuanya? Ya oke ya, kita kasihkan komentar sedikit aja teman-teman ya. Memang sebuah hidup itu adalah perjuangan. Mau nggak mau ketika kita masih hidup, kita harus mau mau nggak mau harus bersaing. Baik di dunia bisnis ataupun di dunia apapun. Di dunia pekerjaan, di dunia perdagangan, apapun pasti ketika kita masih hidup itu pasti harus berani untuk bersaing. Kalau seandainya kita hidup itu tidak mau bersaing, ya pasti kita akan kalah. Karena ketika orang yang jauh datang merantau, biasanya mereka itu lebih bersungguh-sungguh ketika membuat sebuah usaha. Itu sudah pasti teman-teman ya. Enggak menutup kemungkinan semua pendatang mereka itu ingin mencari sebuah rizki. Dan ketika seorang itu sudah berani merantau, dia itu sudah berani mengambil sebuah resiko. Mereka itu punya prinsip, bisa nggak bisa, mau nggak mau harus bekerja keras. Karena ketika seseorang sudah pergi merantau harus sukses. Itu kebanyakan orang teman-teman ya. Ada yang sekedar merantau itu cuman apa ya, bahasanya katanya itu cuman mencari pengalaman. Tapi ketika seorang yang benar-benar sukses, ketika merantau di negeri orang lain, pasti dia hanya satu tujuannya, bagaimana mengais rezeki yang banyak ini teman-teman ya. Jadi mau nggak mau lah ya, warga tempatan ataupun warga Melayu, warga Malaysia memang mau nggak mau harus bersaing. Baik dengan orang Melayu sendiri, orang Malaysia sendiri, ataupun orang asing yang datang ke Malaysia yang sudah mempunyai, kalau bahasa kita itu KTP lah ya, menjadi penduduk asli dari Malaysia. Itu sudah pastilah ya, ketika kita hidup harus berani bersaing. Akan tetapi kalau seandainya orang asing itu datang dan bukan menjadi warga asli dari penduduk Malaysia, nah itu ya bisa dikatakan melanggar apa ya? Karena biasanya ketika seseorang itu datang, kalau TKI ini ya, bukan orang bisnis. Kalau orang bisnis itu beda. Kalaulah mereka itu datang, TKI niatnya mau bekerja, tenaga kerja dari luar negeri mau bekerja ke Malaysia, ke Indonesia, niatnya kerja. Tapi kok mereka melakukan jual beli, ya otomatis itu tidak dibenarkan oleh pemerintah dari Malaysia. Kalau seandainya izinnya itu izin bekerja. Beda ya kalau seandainya mereka datang itu dengan izin ke negara itu untuk bisnis. Mungkin itu beda ya teman-teman ya, karena saya juga tidak tahu. Nah oke teman-teman ya, itulah tadi sebuah video yang cukup menarik ya. Ada sebuah ketakutan dari warga Malaysia, di mana ketika banyak orang asing yang datang ke Malaysia, yang ditakutkan mereka itu kalah
dalam sebuah persaingan. Nah oke teman-teman ya, silakan teman-teman kasih komentar ya kalau mau berkomentar. Nah oke ya, salam persatuan, salam perseduluran dari saya. Mohon maaf kalau seandainya ada salah kata teman-teman ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.